Red Lock is very good lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hazrin, wife saya Siti Hajar. Kita nak kongsikan sikit perkembangan anak-anak dan pengalaman saya. Red Lock starting daripada anak satu berumur 3 tahun sampai sekarang lah umur dia dah 8 tahun. Wow. So dah ada abang pun, ada adik 2 orang. Mula-mula tu kita ikut musim kit lah. The first 3 years tu kita ikut dan kita buat read aloud selain dia nak sleep. Kita buat read aloud dan buku yang simple-simple ya. Mula-mula dia just dengar je, dia tak follow pun. Dia main pun kita read aloud, dia just dengar main. Tapi after few years, dalam 2-3 tahun lepas tu, dia jadi minat kat buku tu. And routine kami, think every month lah. We go to the bookstore and then dia pilih sendiri buku apa yang dia nak. That's our experience lah. And then bila adik dia keluar dan dia lagi excited. Adik momen tu more excited dengan abang dia. Menyebabkan dia macam ada persaingan, oh nak read lah, nak baca. Abang nak baca, kakak nak baca kan. So basically kita tak ada hantar pun mana-mana kelas untuk membaca. So memang focus on read aloud and then buku bahasa Inggeris ke, buku Melayu ke. Automatically, memang automatically dia pandai membaca and then dia boleh baca sendiri. So kakak dia, malam-malam dia sendiri pilih buku and then dia bacakan kat adik dia. Very good. Dia. So kita pun just monitor daripada jauh je tengok. Okay, kakak baca buku ni untuk adik. Okay, dia bacakan, dia ambil, dia pilih. Macam tu lah kita punya experience. Tapi read aloud is very good lah. And then kita orang punya weekly punya time memang dengan family. And then bawa diorang pergi bookstore, activity, musim kek. Aktiviti kat luar lah dengan diorang. And then ada few group juga yang buat read aloud ni. Dekat New Zealand negara kita orang pergi every month kadang. Kita orang pergi ke sana. Improvekan anak-anaknya skill, social skill, media skill. Bagus sangat. Kita akan masa sikit masa untuk anak-anak, untuk family kan. Betul. Besar nanti diorang lebih senang develop dia punya level. Yes. Self-esteem. Yes! Dia tak banyak kawan kan. Tapi once kita pergi hotel mana-mana, kita biarkan je, mudah bergaul dengan semua. Woo! Semua jenis daripada overseas punya anak-anak kan. Bergaul sendiri kan. Tiba-tiba dia pandai speaking lah. Kita tak ajar pun speaking kan. Tapi dia tahu macam mana speak kan. Join music kids. Okay. Hari Raya.